rtg pertubuhan masyarakat yang tidak asing lagi di kalangan komuniti sejak tahun ianya ditubuhkan komuniti rukun tetangga atau dikenali dengan KRT telah memupuk semangat kejiranan antara penduduk rukun ni ada dua makna ada dua makna yang pertama sebagai pilih. macam rukun negara rukun iman rukun islam ha, Itu pilih. depannya dalam konteks yang lain rukun juga boleh ditakrifkan sebagai Damai, aman, rukun tetangga. Tetangga pula adalah jiran kejiranan. Cantum dua perkataan itu, rukun tetangga. Maka jiran kejiranan kita itu dalam kawasan yang telah kita tandakan sempadan tersebut boleh hidup dalam keadaan aman dan damai. Ditubuhkan pada tahun 1975, rukun tetangga menjadi tunjang kepada keselamatan dan keharmonian kejiranan dan komuniti setempat. Dari rondaan malam ke program sosial, kini fokus Rukun Tetangga bertukar kepada pembangunan masyarakat. Selaras dengan aspirasi kerajaan untuk membangunkan masyarakat progresif, Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional (JPNIN) telah merangka inisiatif untuk memperkasakan peranan kawasan Rukun Tetangga (KRT) secara inklusif sebagai penggerak komuniti progresif. Kawasan Rukun Tetangga Ataupun KRT Adalah merupakan organisasi Sukarela Ataupun organisasi berasaskan komuniti uh, Yang ditubuhkan oleh kerajaan pada tahun 1975 Berikutan uh, Satu kuat kuasanya Peraturan-peraturan perlu uh, Rukun Tetangga 1975 Di bawah uh, Ordinan Darurat Kuasa-kuasa perlu Dan dari titikkan daripada itu dari segi sejarahnya dia uh, ada perkembangan dari masa ke semasa lah perkembangan macam kita lah tahun 75 berkembang masa uh, polisi kerajaan telah berubah masyarakat pun dah berkembang maju membangun maka KPI peranan KPI pun berkembang selari dengan peredaran masa dan juga polisi kerajaan sebab itu kita melihat ada transformasi lah. Dulu dah lepas kepada keselamatan, kejiranan, kepimpinan, melihat kepimpinan AJK, KRT memperkasakan dia supaya dia, dia dapat berperanan sebagai jentera perpaduan di peringkat akar umbi, grassroots. Sehinggalah, berkembang-berkembang, sehinggalah tahun 2024, kerajaan telah memperkenalkan satu inisiatif baru. Ha? ah ha, tu. Perkembangan ini adalah dalam bentuk sejarah yang kita boleh uh, nyatakan dalam bentuk evolusi. Uh, dan sekarang kita punya ni di bawah inisiatif arti progresif bermula pada tahun 2024. Yang akhirnya matlamat besarnya ialah kita nak wujudkan satu masyarakat ataupun komuniti yang bersatu padu. Komuniti progresif bermula dari asas kejiranan yang kuat. Melalui penubuhan KRT Kampung Gunung, ianya berfungsi sebagai penyatuan masyarakat berbilang kaum dalam usaha memupuk keharmonian, keselamatan dan semangat kekitaan. KRT Kampung Gunung ditubuhkan pada tahun 2011 di mana pada masa itu ada seorang pegawai daripada Jabat Perpaduan Pulau Terengganu bersama dengan dua tiga orang pegawai di mana dia kami telah berjumpa dengan dia untuk penubuhan KRT. Fungsi kita adalah untuk menjadikan satu sebuah komuniti yang cemerlang, berpotensi dan orang kata ada matlamat dan hala tuju yang lebih jauh lagi lah. telah uh, mendapat kata uh, cadangan daripada pada awalnya cadangan daripada pegawai perpaduan daerah Hulu Terengganu kita uh, untuk uh, yang mana KRT Kampung Gunung ini telah dicadangkan telah dimasukkan untuk dicalonkan sebagai KRT progresif di peringkat awal di daerah Hulu Terengganu kita dan alhamdulillah uh, Kampung Gunung telah terpilih uh, menjadi RT progresif yang mana kita telah menempati beberapa kriteria iaitu kita ada projek ekonomi, kita ada SRS. Arti progresi di Kampung Gunung ini kami telah menjalankan dua projek ekonomi lah. di mana yang pertamanya projek ekonomi Nenas di mana pada masa banjir tahun 2022, 27 bulan 2, 2022 kami telah ditimpa banjir besar di mana seluruh kampung kami ini telah ditenggelami oleh banjir dan aa, apa-apa keperluan tu kami gunakan sumber yang dapat kami jana melalui projek ekonomi nenas berkenaan. Alhamdulillah, mana dengan hasil itu kami telah aa, dapat menampung kos-kos perbelanjaan semasa banjir berkenaan. Dengan penubuhan KRT ini kami telah dapat memajukan KRT di mana kami membuat projek ekonomi yang pertama-tamanya projek ekonomi nenas lah di mana dengan projek ekonomi nenas ni kami telah dapat membantu uh, sedikit kewangan untuk pergerakan a uh, KRT pada dahulunya kita kalangan ini telah wujud pada tahun 2016 lagi dan sebelum tu pun kalangan ini zaman uh, tok nenek kita pun kalangan ini telah diwujudkan tapi setelah kita majukan ini setelah pada selepas pada banjir uh, ataupun selepas pada PKP ini selepas pada banjir 2022 ini kita telah orang kata telah uh, membersih kawasan membuat uh, kawasan memandangkan uh, kita lihat uh, ramai Pengunjung orang-orang uh, luar ini datang untuk berkelah masa itu. CBT atau pelancongan berasaskan komuniti merujuk kepada bentuk pelancongan yang dikendalikan, dimiliki dan dimanfaatkan oleh komuniti tempatan sendiri. PBT ni sebenarnya dia adalah community based tourism. pelancongan yang berasaskan komuniti. Maksudnya komuniti yang menyelia dan mengurus kawasan Kalarengas ni. Kita dapat idea ni daripada masa PKP dulu. Okey masa PKP dulu kita tengok Orang dia tak boleh keluar rumah ha, Jadi selepas PKP ni uh, Kita perkenalkan Kalang Rengas ni kepada umum Jadi maksudnya kita dari segi marketing tu Kita letak dalam Facebook Kita buat satu page untuk Kalang Rengas ni Dan uh, sehingga ke hari inilah Alhamdulillah kita dah ada ramai followers Untuk page Kalang Rengas ni dan kita pun uh, Kalang Rengas ni sudah semakin berkembang lah. Selain daripada aktiviti bermandi manda, Kalang Rengas turut menyediakan pelbagai pengalaman rekreasi yang menyeronokkan seperti aktiviti berkemah dan sewaan tapak, berkayak serta menunggang ATV yang pastinya mengujakan para pengunjung yang gemarkan cabaran. Pak ni saya tahu ni uh, melalui kawan lah, mana orang yang setkan tempat ni tapi sebelum ni pun dia pernah pernah mari dah sini Uh, Dia pernah mari dengan motor Dengan ride dengan motor Sini Jadi kita tengok Suasana dekat sini Kalau ikut saya tengok Dengan uh, Tempat ni agak menarik lah uh, Sesuai untuk budak-budak Lepas tu kemeriahan Yang ada di sini ni Sangat meriah lah uh, Untuk hari-hari minggu Dengan cuaca yang agak cantik Tak terlalu panas Tak terlalu redup uh, Maksudnya tak terlalu gelap sangat uh, Just nice lah Dia kata Okay, kita juga ada menyediakan eh aktiviti untuk berkayak. Ha, dia panggil kayak Little Amazon. Kenapa dia dipanggil Little Amazon tu sebab dia ada pokok tu di sepanjang river bank tu ataupun di tebing sungai tu, dia ada bercantum. Ha, dia bercantum membentuk lapisan canopylah. lah ha, jadi bila kita lalu dekat kawasan tu, ha, dia akan redup je macam kita berada dekat ala-ala Amazon lah. Alhamdulillah mana dengan ini telah dikenali oleh seluruh negeri Tengganu, seluruh Malaysia dan di peringkat antarabangsa pun tahu di mana uh, ada peserta-peserta kayak daripada seluruh dunia lah. Perancis, Itali dan di peringkat rantau ASEAN sendiri. dapat tahu yang ini daripada penduduk-penduduk uh, dekat Kertih yang sekitarnya and uh, kita rasa kita sesuai lah untuk buat corporate activity dekat sini. Aa, dan ni bukan kali pertama lah kita orang dah datang last Rasa tenang <laughs> sebab air dia pun arus bawa slow je. Healing lah. Kira wanita-wanita ni semua grup wanita pun sesuai lah. Yeah. Ya, Ingat kita dia memang kita hantar sendiri khusus star 1 dan star 2 Maksudnya untuk uh, tujuan keselamatan tu agar SOP yang kita jalankan tu uh, standard dan benda tu uh, dipanggil bila untuk aktiviti rekreasi ni selamatlah untuk para peserta. tadi kita ada aktiviti riadah mani manda dan kita juga ada aktiviti kayak dan seterusnya kita ada aktiviti ATV ataupun dia panggil all terrain vehicle lah Okay, untuk pengetahuan juga kita uh, ATV ni diselia ataupun diuruskan oleh jiran muda dan juga tunas jiran, ha, maksudnya kerjasama antara dua ni lah ha, sebagai guide dan juga sebagai penunjuk arah ataupun asisten lah. Bukan sekadar menawarkan pelbagai aktiviti rekreasi, pengunjung juga berpeluang menikmati aneka juadah makanan dan minuman yang dijual oleh anak jati kampung gunung sendiri. Gerai-gerai ini akan beroperasi setiap hari Jumaat dan Sabtu sekaligus memberi peluang pekerjaan kepada komuniti di sini peniaga dekat sini dia merupakan anak jati kampung ini sendiri. Maksudnya ada orang luar dia nak datang untuk berniaga di sini dan dia dia juga minta kita uh, maksudnya bagi bayaran lah uh, untuk kita. Tapi kita tolak benda tu sebab kita nak pelibatan untuk komuniti kita sahaja. Bukan bermakna kita tak nak uh, mewujudkan apa ni kerjasama dengan luar tapi yang ni kita nak bagi maksudnya untuk komuniti kita dahulu akan datang ni di CBT Kalangah kita ni kita akan menambah menambahkan lagilah orang kata ada segi aktiviti-aktiviti sekarang ni kita ada Hak kita uh, sudah ada aktiviti berkayak, aktiviti ATV, uh, sewaan pelapong kanak-kanak dan kemungkinan akan datang target kita kita akan buat lagi, kita akan buka lagi pelbagai aktiviti antaranya uh, flying fox ataupun uh, aktiviti sukan-sukan lasak lagi. Yang mana uh, konsep kita di CBT Kalangah ni maknanya bukan hanya tempat perkheilan sahaja malah orang mari dekat kita ni orang boleh berkelah orang boleh mengikuti apa aktiviti yang ada di CBT kalangan kita itu sendiri arti kampung gunung bukan sekadar sebuah jawatan kuasa tetapi sebuah ekosistem komuniti yang menyeluruh melalui empat sayap utama iaitu jiran wanita, jiran usia emas, jiran muda dan tunas jiran. Setiap lapisan masyarakat diberi ruang untuk memainkan peranan mereka. Setiap sayap ini saling melengkapi menjadikan mereka sebuah komuniti yang dinamik, inklusif dan bersatu majlis-majlis uh, kita akan libatkan semualah. Uh, jadi kita nak satukan demo ni uh, tanpa orang kata ada ada gad yang antara orang tua dengan orang muda. Uh, kita nak jadikan semua ni sebagai uh, boleh pergi mari belaka orang pelanun kata boleh pergi mari belaka. Maknanya antara hubungan orang tua, orang muda macam mana? Ah uh, gitulah. wanita ni berperanan penggerak utama lah. Kita pergi melawat macam rumah-rumah orang penyakit tu, penyakit kronik apa kita beri. Program dia ziaroh, dia panggil ziaroh. Ziaroh kasih pada ziaroh daripada wanita. Berbentuk sumbangan lah macam duit ke barang baby ke gitu lah kalau so, orang orang tua pula kita bawa betul dalam bakul dan puasa pun, kita buat macam gotong-royong, bulam-bulam, ha, macam kita buat lauk bagi ke penduduk kampung Bagi memastikan keselamatan dan keharmonian kampung sentiasa terpelihara, golongan belia tampil memainkan peranan penting melalui aktiviti rondaan malam yang dijalankan secara berkala. Ia bukan sekadar langkah pencegahan, malah mencerminkan kesedaran sivik dan semangat jati diri dalam kalangan anak muda dalam membina komuniti yang harmoni. Kita biasanya bermula, bermula Uh, selepas isyak lah Kebiasaannya selepas isyak uh, Maghrib tu kita dah tutup pagar Selepas isyak kita mulakan rondaan lah secara berkala Maksudnya dalam sebulan tu uh, Kita bahagikan kepada minggu Empat minggu uh, Kebiasaannya kita buat tiga ataupun empat kali seminggu Bergantung kepada keperluan lah jika ada orang yang berkemping di kala ataupun berkemah di CBT Kalarengas pun kita akan buat juga rondaan secara berkala. Contohnya pada pukul 10 malam, pukul 12 malam dan kita juga pada pukul 10 malam tu kita menyapa juga geng-geng kampus ada beberapa orang kanak-kanak dan nama-nama tu kita pastikan untuk kita tahu keberadaan dia orang dan keselamatan dia orang. Komuniti tetangga merupakan organisasi yang penting dalam membentuk masyarakat yang bersatu padu, aman, sejahtera dan berdaya saing. Masyarakat mula menyedari kepentingan ini selepas menyaksikan kemajuan yang dipaparkan di tempat mereka. Sebelum ni, sebut je KRT mesti orang ingat itu ronda malam sahaja. Ha, sebab KRT ni sebenarnya dia menyeluruh Aa, dia merangkumi semua aspek lah, banyakkan antaranya adalah aspek ekonomi Dari segi komuniti ataupun dipanggil ada satu program tu dipanggil Arctic Care Arctic Care ni maksudnya bila ada orang yang memerlukan bantuan Contohnya ada orang sakit ataupun orang yang keluar daripada wad Daripada tu, maksudnya kita sendiri yang menghulurkan bantuan Aa, Kita utamakan apa yang kita boleh tolong dulu Sebab itu sangat penting. Sebab itulah dia selari dengan dapatan yang ditemui dalam IPNAS, Indeks Perpaduan Nasional. So, maka perbanyakkanlah interaksi. Sebab itulah kita galakkan komuniti kita, KRT kita buat program yang banyak. So, banyak interaksi. Jabatan pun buat banyak, bual bicara secara formal dan sebagainya. Di samping itu, ada program-program yang lain yang kita buat. Contohnya, rumahku, keluargaku, jiranku contohnya untuk perpaduan. Akhirnya dia akan rapatkan uh, dapat capai perpaduan. Sebagai satu negara yang mempunyai perpaduan yang kukuh dalam masyarakat yang pelbagai yang ada, pelbagai etnik, budaya dan penganut agama tetapi kita boleh hidup dalam bersatu padu aman dan damai. Nah, daripada yang kecil, kawasan rukun tetangga, peringkat akaumi, jenai membesar-membesar sampai akhir negeri dan negara. harapan saya kepada KRT Kapung Gunung supaya dapat meneruskan tugas-tugas yang kita bagikan bagi memajukan KRT Kapung Gunung seterusnya insyaallah dia merupakan satu kampung yang terpencil tapi potensi dia agak besar saya berharap maksudnya kita sentiasa ada pelapis di peringkat bawah untuk Majukan uh, kawasan ini secara Maksudnya orang cakap Tak ada penghujung lah uh, Biar benda ni sentiasa diteruskan uh, Maksudnya Patah tumbuh hilang bergantilah uh, Kampung Gunung ini terus Maju saja Biar kerjasama dalam ke, Hingga berterusan Kita nak melihatkan KRT Kampung Gunung kita ini Lebih maju lagi Lebih pergi lebih jauh lagi Dan terkena di peringkat uh, lebih besar lagi lah. nah, Telah pun berjaya dan saya berharap ianya dah bukan berjaya pada tahun dua ini boleh sustain sampai bila-bila. Tidaklah bergantung kepada semata-mata kepada geran yang diberi oleh kerajaan setiap tahun enam ribu. Dia ada sumber-sumber pendapatan lain untuk top up dalam akaun KRT tersebut. ini telah pun terbukti berjaya di Kampung Gunung. Diharapkan KRT Kampung Gunung dapat menjadi tunjak dan tulang belakang kepada masyarakat setempat untuk membangun dan sekaligus mengikuti harapan kerajaan negeri iaitu KRT menjadi penggerak komuniti progresif dari zaman ke zaman.